Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 1.37 Mac 2020. Anda bersama saya Fatin Halimah Yusof. Tajuk utama tengah hari ini. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah titah rakyat bantu Kementerian Kesihatan tangani penularan COVID-19. Bas bawa kaki tangan sekolah rempuh trailer, dua guru parah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gelombang kedua COVID-19 di negara ini yang menyaksikan 83 kes positif setakat ini mendapat perhatian Istana Negara. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan rakyat Malaysia untuk memainkan peranan membantu Kementerian Kesihatan dalam menangani penularan wabak berkenaan. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Shamsuddin dalam satu kenyataan berkata Al-Sultan Abdullah turut menzahirkan kebimbangan susulan pengesanan 28 kes baru semalam. Justru Al-Sultan Abdullah menyeru rakyat memberikan kerjasama sepenuhnya kepada KKM bagi proses siasatan dan mengenalpasti kontak rapat pesakit baru terbabit supaya jangkitan virus itu dapat dibendung dengan segera serta berkesan. Rakyat turut digesa menghubungi khidmat nasihat kesihatan dalam talian atau pusat kesiapsiagaan dan tindak cepat krisis negara CPRC melalui laman sesawang KKM untuk sebarang keraguan serta pertanyaan dan maklumat. Yang di-Pertuan Agong turut menasihati rakyat supaya mematuhi panduan dan langkah pencegahan yang dikeluarkan KKM bagi mengelakkan penularan COVID-19. Di Kelantan, Kerajaan Negeri akan mengadakan solat hajat di beberapa buah masjid susulan peningkatan kes jangkitan virus berkenaan. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob berkata keputusan itu berikutan negeri berkenaan bersempadan dengan Thailand yang turut mempunyai peningkatan kes mendadak. Supaya mereka penjawat khususnya benar-benar jaga kesihatan mereka dan sememangnya saya menyeru juga rakyat seluruh negeri Kelantan ini sentiasa mengambil berat apabila diberi arahan oleh pihak-pihak yang bertanggungjawab sebab wabak ini, virus ini sudah merebak begitu cepat, menakutkan. Oleh bagaimanapun saya dah bincang dengan Datuk SUK. Satu solat hajat akan diadakan sebagai memberi kekuatan supaya jangan takut. Tetapi kita mesti berusaha dengan solat hajat mohon pada Allah dan kita jaga dari segi kesihatan kita. Jaga-jaga bagaimana dia boleh merebak. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program riadah berbasikal penjawat awam di Kompleks Setiausaha Kerajaan Negeri Kota Darul Naim, Kota Baru. Beliau mengulas kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah semalam sebanyak 28 kes baru jangkitan COVID-19 dikesan. Pengarah Jabatan Kesihatan Kelantan Dato' Dr. Zaini Hussein pula berkata sehingga hari ini sebanyak 26 kes disyaki COVID-19 dikesan di negeri ini dan ujian makmal menunjukkan semua 26 kes ini adalah negatif. Katanya sehingga hari ini belum ada kes yang disahkan positif di Kelantan dan pengurusan kes yang disyaki adalah berdasarkan garis panduan yang dikeluarkan oleh KKM. Sehubungan itu, Jabatan Kesihatan Negeri meminta semua lapisan masyarakat supaya sentiasa berhati-hati dan tidak menularkan sebarang berita yang boleh menimbulkan kebimbangan dalam kalangan masyarakat. 5 cedera manakala 2 guru wanita parah dalam kemalangan membabitkan sebuah bas di kilometer 42.6 Leburaya Kuala Lumpur Karak awal pagi tadi. Insiden dipercayai berlaku apabila bas yang membawa 39 penumpang itu melanggar pembahagi jalan dan merempuh sebuah trailer. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Pahang, Superintenden Kamaruzaman Jusoh berkata, nahas berlaku jam 11.50 malam itu melibatkan guru sekolah menengah kebangsaan Titi di Ai Jaya, Shah Alam, Selangor. Ketika kejadian, bas berkenaan dalam perjalanan untuk ke Kelantan. Siasatan mendapati brek bas tersebut gagal berfungsi menyebabkan kenderaan itu dipercayai hilang kawalan ketika menuruni bukit.
Menurut penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Pahang, Ismail Abdul Ghani, seramai 10 orang anggota bomba dikerahkan ke lokasi kejadian. Dua penumpang yang cedera parah dihantar ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah di Temerloh, manakala tiga yang cedera ringan dihantar ke Hospital Bentong. Pemeriksaan awal mendapati pemandu bas berada di bawah pengaruh dadak. Suspek ditahan dan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Bentong. Pelajar tingkatan 2 yang dilaporkan hilang ketika mandi bersama dua rakannya di jeti kampung Bintangor di Kuching, Sarawak petang semalam ditemui lemas lewat malam tadi. Mayat Justin Cornelius Philip, 14 tahun, ditemui jam 10.47 minit malam oleh anggota penyelam pasukan polis marin berdekatan lokasi terakhir dia dilihat pada jam 5.30 minit petang semalam. Justin yang merupakan pelajar sekolah menengah kebangsaan St. Joseph lemas dan dikatakan terjun sebelum mula tenggelam dan hilang dihanyutkan arus. Rakannya Ahmad Rafi Aiman Ahmad Tumizi, 14 tahun, berkata sebelum kejadian itu mereka bertiga pergi ke tebingan Kuching selepas pulang dari sekolah dan sepakat untuk mandi di jeti berkenaan. Menurut laporan, Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuching menerima panggilan kecemasan pada jam 5.40 minit petang. Operasi mencari dan menyelamat mula dilakukan secara pencarian di permukaan air serta operasi selaman melibatkan unit pasukan penyelamat di air PPDA dari Balai Bomba Batu Lintang. Mayat mangsa akhirnya berjaya ditemui dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Kerajaan Negeri Perlis optimis untuk meneroka kaedah baru berteknologi tinggi dan selamat bagi mengawal selia pengurusan sisa pepejal di negeri itu. Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man berkata kaedah moden dan bersistematik itu perlu bagi menampung kepadatan bahan buangan sekaligus memanjangkan jangka hayat tapak pelupusan sisa pepejal. Ketika ini, Perlis mempunyai dua tapak pelupusan sampah di Pauh dan Rimba Mas di Padang Besar. Namun tapak pelupusan di Pauh sudah mencapai kepadatan maksimum. Berikutan itu, berlaku peningkatan sebanyak 224 tan sampah yang dihantar ke Rimba Mas dalam tempoh 2 tahun kebelakangan. Sekarang ini, dia tidak menggunakan teknologi terkini. Sebab benda ini bukan kerajaan negeri, ini adalah kerajaan persekutuan punya projek. Ya. Tapi pada pandangan kerajaan negeri, kita harus mempunyai suatu teknologi yang terbaru dalam usaha kita untuk melupuskan sampah supaya sampah-sampah yang ada ini kita dapat gunakan semula. Kita boleh recycle dia, boleh generate electricity, boleh generate gas dan sebagainya. Beliau terdahulu melancarkan program Hari Tanpa Beg Plastik peringkat Negeri Perlis di perkarangan luar Arcade Kayangan Square Kangar. Dalam majlis itu, Datuk Sri Azlan mengumumkan pelaksanaan kempen Hari Tanpa Plastik pada setiap Sabtu melibatkan 159 premis di seluruh Perlis. Seluruhnya zon area. Berat badan yang mencecah 220 kilogram menyebabkan seorang gadis tidak sanggup bertemu orang ramai. Dia juga tidak upaya berjalan. Akhirnya dalam tempoh 2 bulan, gadis dari Jerantut Pahang itu kehilangan 31 kilogram kerana menukar gaya hidup. Nurul Airawani Nazira Ibrahim berusia 23 tahun mengakui masalah obesiti yang dialami mempengaruhi kualiti hidupnya. Dia kemudian mengamalkan gaya hidup sihat dan pemakanan seimbang. Beratnya kini 189 kilogram selepas mengikuti segala pelan pemakanan dicadangkan pakar. Nurul Airawani sudah boleh berjalan selepas 3 tahun hilang keupayaan untuk bergerak. Tak macam ni, kita gemuk macam tu je langkah, tak boleh kurus kan. Ya, rasa macam tu, pokok pangkal pada kita sendiri. Kalau kita tak ubah, siapa yang nak ubah kan? Kalau pagi tu, saya akan buat exercise tangan sebab dulu tangan saya tak kuat. Tak kuat nak pegang apa-apa lah. Waktu saya tak boleh jalan tu, tangan saya macam kaku, tak boleh nak macam ni. Jadi cuma keras je macam ni, sebulan lebih. Jadi itulah saya buat exercise tangan, lepas tu kaki, lepas tu pakai bola yang 3 kg tu kan, try angkat berat sebab nak bagi kuat tangan. Dari segi pemakanan, Wani jaga nasi, dulu Wani potong dulu, nasi tu tak makan, lepas tu sayur je Wani ambil, lepas tu ikan pun kalau nak makan bakar, ayam pun kalau nak makan bakar. Dalam keterujaan Nurul Airawani menurunkan berat badan, pakar kesihatan menasihatkannya bersenam mengikut kemampuan diri.
Mereka yang mengamalkan gaya hidup sihat dan aktif juga dinasihatkan tidak melampau dalam usaha mendapatkan bentuk badan idaman. Banyakkan kita boleh rasa apa yang badan kita boleh boleh ambil, apa yang kita rasa okey ni mungkin kena perlahankan sikit. Okey. Contohnya sekiranya macam kalau buat senaman ya, okey, kalau beberapa hari sebelum tu memang tidur cukup, rehat cukup dan makan makanan seimbang, memanglah you boleh buat senaman dengan lebih banyak. Bila letih tu kalau you buat senaman yang macam yang terlampau memang boleh menyebabkan stres dalam badan. Sebab itu kadang-kadang kita boleh dengar ya, orang dia tiba-tiba dia pingsan masa tengah buat senaman ya. Perjalanan Nurul Airawani untuk mendapatkan berat badan ideal masih jauh, namun syabas buatnya kerana berusaha meningkatkan kualiti hidup. Besar impaknya. Tular selepas hasilnya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dalam kewangan maya. Berita dijari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Pihak berkuasa Arab Saudi telah menahan 3 ahli keluarga diraja termasuk 2 putera kanan, lapor media Amerika Syarikat semalam. Putera Ahmad Abdul Aziz Al Saud yang juga adik-beradik Raja Salman serta anak saudara kepada raja itu, Putera Muhammad Naif, dibawa keluar dari rumah mereka oleh pengawal diraja pada awal pagi semalam kerana dituduh melakukan pengkhianatan. New York Times turut melaporkan kejadian itu sambil menambah bahawa adik kepada Putera Muhammad, Putera Nawaf Naif juga ditahan. Setakat ini pihak berkuasa Arab Saudi belum memberikan maklum balas kepada permintaan untuk mendapatkan komen berhubung perkara berkenaan. Penahanan itu dilaporkan menandakan tindakan keras terbaru oleh Putera Mahkota Muhammad Salman yang dikatakan mengukuhkan cengkapan kuasa baginda dengan memenjarakan ulama dan aktivis terkenal selain putera dan individu elit perniagaan. Putera Mahkota itu juga dilaporkan berdepan kecaman antarabangsa susulan kes pembunuhan wartawan Arab Saudi Jamal Khashoggi di dalam konsulat negara ini di Istanbul, Turki pada Oktober 2018. Hanya seorang daripada 4 tertuduh dalam kes tembak jatuh pesawat MH17 akan diwakili oleh Peguam Belanda pada prosiding perbicaraan yang akan bermula Isnin ini. Pada prosiding itu, hanya seorang daripada 4 tertuduh dalam kes berkenaan akan diwakili Peguam Belanda. Pegawai Kehakiman Media Mahkamah Distrik The Hague, Yolanda Wanobel berkata mahkamah tidak boleh mendedahkan nama tertuduh dan peguam yang akan mewakilinya. Beliau bagaimanapun mengesahkan bahawa 2 peguam Belanda ada berhubung dengan peguam Rusia. Pada 19 Jun tahun lalu, pasukan penyiasatan bersama antarabangsa JIT mengeluarkan waran tangkap ke atas 3 suspek warga negara Rusia dan seorang warga negara Ukraine yang didakwa menembak jatuh pesawat MH17 milik penerbangan Malaysia MAS di timur Ukraine pada 2014. Kehilangan pesawat Malaysia Airlines MH370 memasuki tahun ke-6 esok. Menteri misteri kehilangannya masih menjadi rahsia paling besar dalam sejarah penerbangan dunia. Sehingga kini, ahli keluarga dan waris mangsa masih tidak menemui sebarang jawapan ke mana, bagaimana dan apa sebenarnya yang berlaku. Siasatan masih diteruskan dan meskipun ia dicemari dengan salah laku, teori konspirasi, malahan pembunuhan penyiasat utamanya. Untuk laporan penuh, saksikan laporan 6 tahun kehilangan MH370 dalam buletin utama esok. Besar impaknya. Tular selepas hasilnya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dalam kewangan maya. Berita dijari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Perlawanan kedua Liga Premier 2020 membabitkan UKM FC menentang Kelantan di Stadium Majlis Perbandaran Selayang semalam hanya sempat berlangsung selama 5 minit sebelum ditangguh disebabkan cuaca buruk. Kelantan United pula meneruskan rentak konsisten merakam kemenangan kedua selepas menang tipis ke atas Kuching FA. Terengganu FC 2 juga ceria di persada Liga dengan menghadiahkan kekalahan kedua buat Perak 2. Perlawanan UKM FC menentang Kelantan semalam sempat dilangsungkan selama 5 minit sebelum petir dan hujan lebat mula membasahi padang di Stadium Majlis Perbandaran Selayang. Perlawanan itu tertangguh selama sejam dan selepas mendapati keadaan dan cuaca tidak berubah, Komisioner Perlawanan Halim Saad memutuskan untuk menangguhkan perlawanan UKM FC menentang Kelantan selepas mendapat kelulusan daripada MFL.
Satu tarikh baru akan diumumkan dalam masa terdekat bagi menyambung permainan. Kedua-dua pasukan akan meneruskan saingan ketiga liga. Terlebih dahulu selepas ini menyaksikan UKM FC dijadual menentang Negeri Sembilan di Paroi, sementara Kelantan bertemu pasukan setempat Kelantan United di Kota Baru 4 hari lagi. Sementara itu, dua pasukan pembangunan Terengganu FC 2 dan Perak 2 bertemu dalam aksi yang dilangsungkan di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu. Sebaik sepak mula, aksi seimbang dipamerkan kedua-duanya yang saling berbalas serangan memburu gol. Kelonggaran benteng pelawat membuka ruang buat TFC 2 membuka tirai jaringan minit ke-25 menerusi Bruno Suzuki. Tuan rumah cemas lepas rehat apabila Perak 2 hampir-hampir memperolehi gol penyamaan, namun percubaan tersebut berjaya diselamatkan di atas garisan. Kegairahan pelawat menggasak membuatkan ruang buat TFC 2 tampil melakukan serangan balas dan hasilnya satu lagi gol dihasilkan 4 minit sebelum permainan tamat oleh rematan penarik Zuashaf Zulkifli sekaligus menutup peluang lawat bangkit. Keputusan 2-0 membantu TFC 2 mengumpul 6 mata dan berada di tempat teratas, sementara nasib berbeza buat Perak 2 yang menghuni tangga terbawah. Rutin 1.30 tiba ke penghujung. Mengakhirinya, saksikan visual kemeriahan pastri yang dibuat tanpa telur dan susu di Perancis. Saya Fatin Hamayusof, salam hormat dan selamat berhujung minggu.